Malaysia kini memasuki era percukaian baru yang lebih efisien dan adil dengan penghapusan cukai jualan yang telah diperkenalkan sejak 1972 pada 10% dan cukai perkhidmatan yang diperkenalkan sejak 1975 pada 6%. Dan untuk mendapatkan maklumat lanjut mengenai hari pertama pelaksanaan GST, kita bersama Puan Zaizah Zainuddin, Penolong Kanan Pengarah Kastam. Assalamualaikum Puan. Terima kasih kerana hadir bersama National 1. Walaupun hari ini hari pertama pelaksanaan GST. Jadi seperti kan saya katakan tadi hari pertama. Jadi apakah perancangan yang telah diaturkan oleh pihak kastam hari ini berjalan seperti yang telah dicadangkan atau ataupun bagaimana? Sebenarnya pihak KDM ataupun uh -huh. Jabatan Kastan Diraja Malaysia telah membuat uh, berbagai perancangan dan persediaan ya untuk uh, menghadapi hari yang bersejarah inilah uh -huh. ya di mana kami telah mengatur berbagai uh, operasi in fact sema, uh, sebelum 1 April lagi kita telah uh -huh. mengadakan beberapa operasi manakala pada hari ini satu operasi besar-besaran telah kita adakan bersama dengan pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri uh, di mana kami uh, Uh, bersama-sama uh, menubuhkan pasukan-pasukan uh, untuk menjelajah uh, ke pusat-pusat perniagaan uh -huh. uh, dalam satu hasrat sebenarnya bukan untuk uh, menjalani operasi berbentuk punitif uh, atau menghukum uh -huh. tapi lebih kepada memberi khidmat nasihat ataupun apa kita namakan advisory visit. Dan kita lancarkan besar-besaran mulai pukul 10 pagi tadi hmm. seluruh negara dan operasi ini sebenarnya berhasrat nombor satu ialah untuk memastikan um, bahawa peniaga-peniaga yang berdaftar ni mengenakan charge GST ke atas barangan dan perkhidmatan yang sepatutnya dikenakan. Bermana kalau barangan tersebut adalah barangan yang uh, berkadar standar uh -huh. maka 6% akan dikenakan. Dan ke, uh, bagi barangan dan perkhidmatan yang berkadar uh, sifat maka uh -huh. ianya tidak patut dikenakan. Itu yang pertama. Yang kedua kita juga ini memastikan bahawa peniaga-peniaga faham bagaimana untuk mengeluarkan receipt ya ataupun invoice kita namakan invoice cukai untuk diserahkan kepada pelanggan-pelanggan mm -hmm. supaya ia menjadi satu sistem yang telus. Apabila kita mengatakan GST sebagai satu sistem yang telus, bermakna peniaga hendaklah menunjukkan elemen cukai tersebut di dalam invoice supaya pelanggan-pelanggan tahu bahawa mereka bukan sahaja sekadar membayar harga barang, mereka juga sebenarnya membayar cukai yang dikenakan kepada mereka. Mm -hmm. Jadi itulah antara satu dan dua poin pertama a point yang kita hendak Nyatakan kepada peniaga-peniaga uh, bahawa operasi hari ini adalah lebih kepada membimbing mereka uh -huh. supaya mereka mematuhi undang-undang uh, yang telah pun diluluskan. Dan ada separa lagi uh -huh. yang ingin kita lihat uh, antara peniaga-peniaga ini adalah kadangkala ada peniaga-peniaga yang tidak berdaftar dengan pihak Jabatan Kastam uh -huh. tetapi mengambil ruang dan kesempatan ini untuk mengenakan GST. Dan bagi keadaan-keadaan begini, sekiranya pasukan-pasukan operasi ini menemui peniaga-peniaga begini, kita akan mengambil tindakan keras kerana ini ada satu kesalahan dari sudut undang-undang. ya. Kerana mereka tidak berdaftar tetapi mereka memungut cukai daripada pelanggan-pelanggan. Uh, Dan seandainya kami menemui kes-kes begini, apa yang kami lakukan ialah kami akan merampas uh, dokumen bukti untuk diserahkan kepada bahagian penguatkuasaan supaya diambil tindakan. Itu dari sudut uh, jabatan kastam. Oleh kerana kami berkolaborasi dengan pihak KPDNKK, uh -huh. uh, tim KPDNKK juga akan melihat dari sudut harga. Sama ada peniaga-peniaga uh, ini menaikkan harga uh, dan juga yang um, uh, melanggari uh, Akta kawalan harga dan anti pencatutan 2011 ya. Yeah? dan juga melihat sama ada peniaga-peniaga uh, ini meletakkan tanda harga yang betul mengikut yang telah digariskan dalam peraturan-peraturan uh -huh. uh, operasi ini lebih bertujuan kata memberi khidmat nasihat dan uh, Selain daripada memberi khidmat nasihat, kami juga sebenarnya mengedar ya pasukan-pasukan operasi ini mengedar buku-buku hmm. yang boleh memberi panduan kepada peniaga-peniaga uh, antaranya adalah Frequently Asked hmm. Question di mana buku ni sebenarnya uh, akan memberi panduan kepada peniaga, -peniaga bagaimana untuk melaksanakan demik mengenakan GST mm -hmm. mengikut akta dan juga peraturan-peraturan. Uh, Kemudian kita juga mengedar buku barang serbaguna, iaitu Sundry Groups uh, Goods yang mana dalamnya akan menyatakan manakah barang-barang yang kenakan kadar sifar dan yang mana pula barang-barang yang akan dikenakan kadar standard. Dan juga kita mengedarkan uh, uh, pok uh, buku poket mm -hmm. uh, yang memberi panduan bagaimana untuk menggunakan sistem GST melalui portal yang telah kita sediakan. Okay. dan tumpuan kita adalah lebih kepada peniaga-peniaga uh, runcit, hypermarket, supermarket dan juga um, restoran dan kedai-kedai makan. Mm -hmm. Jadi uh, seperti yang Puan katakan tadi operasi telah dilakukan pada pukul 10 pagi ya yeah, dengan mm -hmm. kerjasama KIP dan KK. Jadi setakat ini macam mana maklum balas dari pihak uh, peniaga itu sendiri? Adakah berlaku penipuan ataupun uh, semuanya berjalan dengan lancar setakat tengah hari okay. um, Kami sangat bersyukur ya apabila mm. uh, uh, tim tim yang telah kami lepaskan ya sebenarnya uh, ada banyak tim 56 pasukan yang terdiri daripada 224 uh, anggota pegawai kastam dan juga daripada KPDNKK yang telah menjelajah ke kawasan-kawasan perniagaan dan uh, kami mendapati bahawa Uh, apa yang boleh kata imbangan antara mereka yang compliant dan tidak compliant lah. Uh -huh. Yang compliant kebanyakan daripada kedai-kedai uh, yang agak besar ni dan uh, supermarket, hypermarket yang telah mengatai peraturan kebanyakan compliant. Dan sehingga kini ya jumlah yang telah dilawati ada ya, sebanyak uh, yang saya dapat di sini uh -huh. ialah buah, 88 buah premis telah dilawati. Selangor sebanyak 25, Kuala Lumpur 8, Putrajaya 30, Pulau Penang 15 uh -huh. dan Johor 10. Dan daripada sini kebanyakannya uh, laporan yang diberi mendapati bahawa uh, kesilapan hanya berlaku dalam tata cara mengenakan GST di dalam invoice. Terdapat juga dua senario tadi yang saya dimaklumkan di mana mereka berdaftar tetapi mereka tidak mengenakan elemen GST itu. Bermakna mereka kekal dengan harga lama. Dan seandainya peniaga ini mengena, uh, di berdaftar tetapi tidak memungut GST ini, ini bermakna mereka sendiri terpaksa ya, uh, absorb ataupun uh, membiayai 6% GST itu untuk dibayarkan pada pihak kerajaan. Sedangkan ini adalah ruang yang kita telah nyatakan dengan jelas, kalau dinyatakan 6% itu, ianya boleh dipungut daripada hmm. uh, pelanggan. Tetapi oleh kerana mereka berdaftar tetapi kemungkinan uh, keinginan keinginan dia uh, untuk mengenakan pada peringkat awal ni ataupun masih lagi menunggu hmm. untuk uh, apa satu masa yang sesuai untuk dikenakan atau hmm. nak melihat keadaan ya. Dan kita lihat ada juga yang masih lagi tidak merubah suai kan sistem register, cash register dia di mana 6% itu tidak boleh dikenakan hmm. jadi ini kesediaan-kesediaan daripada peniaga-peniaga kecil sebenarnya dan kita di sini tidak sebenarnya mengambil tindakan untuk menghukum mereka tetapi kita akan memberi bimbingan seterusnya supaya keadaan ini diperbaiki secepat yang mungkin supaya peniaga-peniaga hmm. ni. Uh, terus komplain uh, atau mematuhi peraturan dan undang-undang ni. Okey. Bella, uh, saudara kami juga telah membuat tinjauan pagi tadi untuk mendapatkan maklum balas orang ramai mengenai hari pertama pelaksanaan GST. Jadi kita saksikan. Hari pertama GST masih lagi sama-sama, belum lagi berlaku perubahan yang betul-betul lah. setakat ni. Setakat ni hanya saya belum nampak lagi kesan dia. Uh, yang, yang saya nampak barang-barang dekat Speed 99 lah. Apa ada kenaikan dalam 30% 40% macam tu kan. Ah uh, memang ada kenaikan sikit. Uh, poket pun ada berat juga lah uh, tapi tadi saya naik bas dia tak ada tambah. Saya datang ke kedai pasar-kedai dia tak ada tambah biasa je. Ha uh, sekarang saya nak pergi tengok dekat pasar, nak pergi kedai runcit, nak jalan-jalan nak tengok macam mana beza dia. Okay. Uh, sebagai student, tak ada perubahan uh, dalam public transport. harga uh, harganya masih sama. Tadi ni apa? night train. Okay, saya continue lagi ya. Baiklah, itu dia tadi uh, antara orang ramai yang sempat kami temui ataupun tinjauan yang telah dilakukan mengenai hari pertama pelaksanaan GST. Baiklah, kita terus saja bersama dengan tetamu iaitu Puan Zaizah Zainuddin, penolong kanan pengarah kastam bahagian GST. Jadi, um, Setakat ini apakah kebimbangan utama pihak kastam dalam tempoh terdekat selepas GST dilaksanakan sebab tadi Puan kata pada hari pertama iaitu setakat pukul 1.17 dengan hari petang ini tiada masalah yang besar yang berlaku jadi selepas pada hari pertama dan dan seterusnya Uh, seperti biasalah hmm. kebimbangan ni akan berlaku kepada perkara-perkara baru yang tidak kita ketahui eh uh, kata ignorance is the worst enemy okay. uh, bagi para pengguna kalau dia tak tahu uh, barang mana yang sepatutnya naik uh, sepatutnya ada elemen GST barang mana yang tidak dikenakan dia menjadi satu kerisauan kepada mereka uh -huh. adakah GST dia akan uh, naik harga adakah mendatangkan impak kepada kos hara hidup dan berbagai apa ni um, uh, kerisauan dan kerisauan-kerisauan uh, begini dengan keadaan uh, harga yang tidak stabil seba sepatutnya ke, uh, sebagaimana tinjauan kita kepada negara-negara pelaksana GST yang lain uh, harga barang uh, yang turun naik atau tidak stabil ini sebenarnya dia akan sebenarnya stabil dalam tempoh tidak melebihi dalam tempoh 6 bulan. bulan sekiranya pantauan kawalan dan bimbingan terus diberilah enam. dan pada kami uh, kerisauan tuan kami adalah berhubung kefahaman dan sebagaimana kita kata tadi, ada juga yang masih tidak faham uh, mengapa setengah barang tu naik harga, turun harga. Saya nak bagi satu contoh yang sangat mudahlah. Uh, apabila mereka tidak menerokai atau mendalami uh, GST ini, mereka akan bertanya, mengapa saya beli sardin A ini daripada kedai A ini dikenakan GST? Sedangkan sardin yang sama diberikan kedai B, tidak dikenakan GST. Jadi persoalan-persoalan ini adalah persoalan yang sangat basic oleh kerana mereka tidak memahami bahawa hanya peniaga-peniaga tertentu yang telah mencapai uh, nilai ambang ataupun threshold rm 500,000. ke atas saja yang wajib berdaftar dan apabila mereka wajib berdaftar, mereka perlu mengenakan GST. Jadi, kerisauan-kerisauan ini ada akibat ketidakfahaman. Oleh itu, kami masih meneruskan lagi agenda untuk membimbing mereka melalui latihan-latihan yang kami uh, selalu melalui advokates kami melalui jabatan penerangan dan kementerian komunikasi dan untuk peniaga kebimbangan utama kami ialah ketidak kesediaan mereka dari sudut sistem mereka sistem perakaunan mereka, rekod mereka. Kita mungkin tidak bimbang dengan syarikat-syarikat yang besar tetapi kami lebih risau kepada syarikat yang kecil yang tidak menyimpan buku perakaunan ataupun menyediakan sistem perakaunan yang teratur. Kerana apabila kita tahu dalam sistem GST ini yang penting ialah rekod perakaunan mereka kerana mereka perlu merekaunkan output tax atau GST yang dipungut, pada masa yang sama mereka juga mesti menyimpan rekod-rekod pembelian untuk membenarkan mereka membuat tuntutan input tax. Hmm. Jadi inilah antara kerisauan-kerisauan kita dan yang terdekat selepas tempoh April ni maka kita akan mula melihat uh, semua penyampaian pendaftar ini akan mula menghantar penyata GST mula menghantar penyata GST mulai 1 Mei dan kita membenarkan sehingga hujung bulan Mei dan pada masa yang sama mereka juga perlu uh, membayar cukai yang telah pun dideklar uh, ataupun dideklarasikan di dalam penyata tersebut jadi kita risau kita takut kealpaan peniaga-peniaga ini dan sibuk mereka meniaga, mereka terlupa untuk sebenarnya menghantar dan membayar GST itu kepada pihak kerajaan. Jadi kita akan terus memberi khidmat nasihat dan kita memberi satu sistem di mana kita akan menggerakkan dan memaklumkan kepada pihak-pihak uh, peniaga seandainya mereka lupa untuk menghantar penyata ataupun membuat pembayaran. Jadi perkara-perkara ini kadang-kala akan menyebabkan uh, mereka uh, sebenarnya salah dari sudut undang-undang apabila ia melepasi tempoh yang ditetapkan. Begitu juga dengan tata cara mengenakan output dan input tadi. Seandainya mereka terkurang menyatakan output teks yang dipungut mm -hmm. ataupun terlebih menuntut input teks, maka ini menyebabkan satu ketidak uh, tidak betul ya di dalam penyata. Mm -hmm maka ini ada satu kesalahan di bawah undang-undang. Jadi inilah antara perkara-perkara yang mm -hmm. kita uh, rasakan kita masih lagi meneruskan uh, ni uh, agenda membimbing mereka dan kami sebenarnya membuka ruang yang luas untuk mereka menghubungi kami dan uh, sebagaimana yang kita war-warkan, kami telah menambahkan talian ya antara apa uh, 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 ni langkah-langkah uh, yang diambil oleh pihak Jabatan Kastam ini, kami sebenarnya telah menambah talian 17 talian ya dari pusat panggilan kami untuk mm -hmm menjawab persoalan-persoalan yang menggunakan uh, hotline uh, 1388500 uh -huh. dan kami juga telah sebenarnya melancarkan helpdesk ya uh, tambahan helpdesk di seluruh negara di pejabat-pejabat JST uh -huh. di mana kami menempatkan uh, tambahan 10 pakar uh, ditempatkan di helpdesk yang beroperasi daripada pukul 7.30 pagi sehingga 10 malam. Tetap Jadi hari. Ya setiap hari termasuk hari minggu untuk membolehkan pertanyaan-pertanyaan teknikal ini uh, diajukan kepada help desk ya uh, dan kami juga telah menaik memuat naikkan dalam portal kami uh, video uh -huh. uh, yang menunjukkan tatacara untuk menghantar penyata mengisi borang penyata dan juga bagaimana tatacara untuk membuat pembayaran Okay, jadi setakat ini berapa banyak barangan dan perkhidmatan yang dikecualikan daripada GST dan ada tak kemungkinan senarai barang ataupun perkhidmatan ini akan ditambah dari semasa-semasa hmm. selepas TST dilaksanakan sebenarnya mizaet sebab sebenarnya terdapat dua kategori barangan dan perkhidmatan yang mana tidak akan dikenakan GST kepada para pengguna sebab saya ini membetulkan penggunaan istilah dikecualikan kerana sebenarnya kita sebenarnya ada dua kategori barangan dan perkhidmatan yang tidak dikenakan GST kepada para pengguna iaitu barang dan perkhidmatan berkadar sifar dan satu lagi ialah barang dan perkhidmatan yang dikecualikan. Kerana kedua-dua kategori bekalan barangan dan juga perkhidmatan ni dia memberi impak yang berbeza kepada peniaga tetapi bukan kepada pelanggan. Hmm. Di mana kita tahu bahawa apabila ianya barangan itu berkadar sifar, peniaga yang menjual barangan berkadar sifar tadi layak untuk menuntut input tax. Tetapi kalau seandainya peniaga membekalkan barangan dan pernyataan yang dikecualikan, seandainya ada input tax yang di, perlu dibiayai oleh pihak peniaga, mereka tidak boleh pass on sebab dia tidak boleh uh, mengenakan GST hmm. kepada pelanggan. Di sini dah ianya menjadi satu kos di mana ianya uh, akan dimasukkan dalam harga jualan. Tetapi impaknya, ini yang kita selalu war-warkan bukan semua barang yang dikecualikan impaknya uh, akan menyebabkan kenaikan harga not all ya yeah. dan uh, apabila kita ke uh, kedua ketibaan barangan ini yang katakan -kata berapa banyak sebenarnya kalau kita lihat dalam sebelum ini ya yeah, kita terdapat sebanyak 900 item ya yeah, yang disenaraikan sebagai barangan yang berkadar sifar iaitu uh -huh. uh, makanan asas dan juga keperluan kebelasan seperti uh, utility electricity electric, city, uh, electric Uh -huh. air itu semuanya berkadar sifar dan kini kita perluaskan pada 25 Mac yang baru ini Menteri uh, Keuangan 2 telah memperluaskan lagi untuk menambahkan uh, susu formula untuk bayi di bawah atau anak di bawah 36 bulan juga diberikan kadar uh -huh. sifar okay. Di video sekarang ini terdapat asimakkan uh, senarai premis perniagaan yang boleh mengenakan GST jadi mungkin uh, Puan boleh komen sikit daripada uh, laman web tersebut Ya sebenarnya mm -hmm. apabila kita pergi kepada portal JST GST dot um, uh, custom dot gov dot my ni dia mm -hmm. di portal tersebut ada satu ruang di bawah taxpayer access point mm -hmm. uh, yang satu ini label sebagai lookup status di sini sebenarnya yang kita memberi panduan kepada pelanggan pelanggan atau orang awam untuk menyemak mm -hmm. sama ada satu satu premis yang mengenakan JST itu benar-benar berdata dengan pihak custom kerana dia ada uh, situasi di mana mm -hmm. Mereka cuba ya uh, menipu dengan meletakkan nombor GST dan mengenakan GST pada pelanggan se se sedangkan sebenarnya di dalam sistem mereka belum berdaftar dengan uh -huh. pihak custom. Jadi untuk uh, apa ini, uh, orang awam ataupun sesiapa sahaja yang ingin menyemak sama ada nombor GST yang tertera di atas invoice ataupun bil tersebut adalah benar-benar uh, dikeluarkan oleh Uh, pendaftar GST, mereka boleh pergi kepada portal GST ini uh -huh. di bawah ruangan look up status ya, boleh masukkan nama syarikat ataupun nombor pendaftaran uh, uh, pendaftaran perniagaan tadi uh -huh. dan Uh, sistem akan uh, memberi uh, jawapan sama ada syarikat itu berdaftar ataupun tidak berdaftar dengan nombor yang diberi. Hmm, Okey, hmm. nampaknya itu saja yang waktu kita ada untuk bersama hmm. dengan uh, Puan Zaiza Zanudin berkenaan dengan uh, pelaksanaan GST dan diharapkan selepas ini uh, pelancaran atau pelaksanaan GST ini akan berjalan dengan lancar tanpa mengalami sebarang uh, masalah. Kan? Ya, yeah. kita harap begitulah. <laughs>